أستغفر الله رب البرايا، أستغفر الله من الخطايا، أستغفر. Baik guys, dimaklumkan bahawa IG kita official Wong Berbaina telah dihack. So sekarang ni itu puncanya daripada direct message link yang telah diberikan konon-kononnya daripada Instagram. Laporan polis telah dilakukan tapi pihak polis pun tak boleh nak buat apa-apa. Jadi apa yang penting, saya akan showkan dengan Allah di screen apa benda yang berlaku dalam kemudian WhatsApp kita orang. Pihaknya berada di Turki minta wang sebanyak 300 USD untuk bagi balik akaun Wang Berbaina. Tapi kita orang tak bagi. Tapi tak apa, it's okay. Ujian daripada kami. So that's why kita akan bukan daripada kami. Mulakan balik Wang Berbaina yang baru. Okay, diharap semua boleh support kita. Follow yang baru, IG yang baru. Wang Berbaina juga, tetapi di belakang ada underscore.